Kiah Bekasam, Kiah, Kiah, Kiah Bekasam. Alah Kiah nak pi mana, Alah Kiah nak. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact. Assalamualaikum, hai, saya Nizam Cute. Hari ni saya nak beritahu kat hangpa yang saya nak share dengan hangpa makanan yang cukup-cukup traditional. Makanan ni memang best lah. Kalau orang bujang ni tak ada makanan apa, yang ni dengan nasi panas-panas, nasi putih pun dah cukup-cukup sedap. Okey, yang ni saya nak beritahu kat hangpa ialah Pekasam. Ha, ni dia. Pekasam baling. Okey, standard dia kena ada limau, ikan pekasam yang dah digoreng, dan juga cabai. Cik cabai Melaka lah. Cabai Melaka ni kena padu dengan nasi panas-panas. Okey, ni kita tak mahu cakap banyak. Kita nak test kasam dia. Bawang pisang ni kena ada lah. Bau sur. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ni lagu ikan kasam lampam. Ikan lampam. Saya buat apa tau? Ikan kasam guna tengok. Oh, dalam dia bau-bau semua kan. Ikan kasam ni, ikan kasam ni memang bila kita goreng dia, bau dia busuk. Kata tu orang nak mal. Kalau orang tak tahan, dia tak lalu, dia tak termuntah. Tapi sebenarnya bila dia dah duduk atas nasi, dengan nasi, memang marvelous. Padu buta gambar ikan kasam ni. Okay, kalau mana nak pakai ikan kasam ni, kamu boleh cari Ashraf Saleh. Harga satu paket dia hanya RM6 sahaja. Apa pun kita kena cabai Melaka pula, ikan pekasam baling, padu tempoe lah. Okay, layan.